syuting di panggung anniversary. Masa tu macam-macam problem. Bajet dah meletup, penonton kita targetkan dalam 4-5 ribu. Datang dekat 20 ribu. Kepala nak fikir shot. Pressure memang masa tu tekanan. Banyak benda yang berlaku masa tu yang di luar jangkaan kita orang. Kita dah sampai satu peringkat nak teruskan tidak benda ni. Memang pressure lah. Memang pressure kita orang selain pada masalah bajet, masalah logistik. Senang cerita lah, makan pun kita Zarul kena masak daripada rumah. Kalau kata kapal tu nak tenggelam, memang anytime boleh tenggelam. Abang dah tawakal mayat je lah. Betul, tawakal maut, mayat ke apa kau nak kata. Memang masa tu dengan, oh ya Allah. Jadi pergi belakang stage, jumpa Nasir, semua dah macam, Nasir pandang abang, abang pandang Nasir. Kita orang dah macam, apa kita buat ni? Betul, apa kita buat ni? Gila, masa tu belum pernah kau direct seorang director tempatan ataupun Malaysia buat konsert, babe. Besar dengan segala orang kata facilities yang apa yang ada je. Tapi cita-cita tu besar. Semangat tu kuat. Kenapa? Terduduk dekat dressing room tu. Nasir pandang abang. Abang pandang Nasir. Last-last, abang yang tanya dia. Say, apa macam mana nak cakap momen tu? Itu momen yang tak di capture dalam filem, tapi momen yang is for your eyes only lah. Yeah, intimate moment between you and abang Nasir. Yes. Or mungkin ada orang yang ada kat situ. Tak ada, just the two of you. Yes. Apa kita buat ni, abang tanya dia. Si, kita buat apa ni, si? Dia dah macam surrealist lah. Dah macam surrealist dah. Macam, Nasir pun macam, lama juga. Last, Nasir. Gua ingat, kita buat sejarah.